aku malu nak menyakiti hati Haji. Sebab apa? Aku buat, Allah tengok. Lepas mayang ni, lepas zuhur, aku jumpa asar dengan Allah lagi. Ada lagi malu. Gerun. Sebab tu tak? Kita ada gerun, rasa hebat, kena hadirkan hebat dalam solat. So, bila Allah hebat pada solat, hebat zuhur, hebat asar. Lepas mayang, anda rasa hebat, gerun nak buat dosa. Sebab baru sekejap menghadap Allah yang maha hebat. Contohlah tu. So, kalau ada yang ini, anda sanggup sembahyang fardu, kemudian mari pula tarawih, 20 kali pula malu, 20 kali gerun, Allahu Akbar. Confirmlah layak pakai baju raya. Betul. Sebab kata imam, imam mana? Dia kata tak layak anda pakai baju baru, anda beli pakaian baru kalau jiwa anda masih macam dulu juga. Tuan-tuan, cuba buat macam ni. Cuba kat tangan. Macam ni, macam ni. Macam ni semua. Macam ni. Cuba gerak-gerak sikit. Gerak-gerak sikit. Cuba turun bawah, pergi cari lutut kawan sebelah. Garu lutut kawan sebelah. Cuba garu lutut kawan sebelah yang garu-garu. Lutut. Masa dia 10 minit dia. Kenapa garu? Sebab supaya dia bangun. Tidur dalam majlis ialah berkat. Betul? Berkat. Bersama malaikat. Okey, sebab tu tuan, sebelum nak tunduk awal nafsu, solat biar betul. Sebab tu terawih jangan laju sangat. Semayang dengan tenang tuan-tuan. Dia malam ni. Ada orang Terengganu. Orang Terengganu. Saya pernah jumpa dia. Dia tahu. Tuan-tuan, kalau semayang zuhur 4 rakaat, 2 minit, berapa minit anda semayang kalau zuhur? Berapa minit? 5 minit. Kalau semayang zuhur 5 minit itu tak cekap. Oh, semayang zuhur 2 minit je. 5 minit. Kalau orang Terengganu dia semayang 2 minit, imam kata Allah. Kalau tu dia semayang, dia tak rokok, dia tengok sujud. Allah, Allah. Orang tanya, kenapa semayang tak rokok? Dia kata, sebab ada tulis kat ini. Di dalam merokok. Dia kata, gitu. Di dalam merokok. Itu merokok kan. So, saya dah beritahu, kalau boleh, anda nak selesa puasa anda, tolong layan solat dengan betul. Sebab sebelum puasa, semayang terawih. Tahu terawih apa dia? Tengok, di hari mati, di hari mati anak Nabi, Qasim. Rasulullah sayang sangat. Sedih Nabi. Kata Rasulullah, ya Bilal, arihna bis-salat. Wahai Bilal, bagilah kita rehat. Mari kita berehat dengan sembahyang. Jadi sembahyang tempat nak rehat. Tuan-tuan, saya nak beritahu ini. Tuan-tuan, ada apa-apa masalah, pergilah sembahyang. Wallah, itu Nabi sebut satu. Saya ada banyak pengalaman, saya buat umrah. Sebab saya ada, saya sebut lah tuan-tuan. Kami ada umrah pada syarikat yang diiktiraf dan dapat sijil lesen haji. Daripada tempat haji, pernah banyak kali masalah hotel. Allahu Akbar. Dua rakaat, tunggu sekejap, Allah selesai masalah. Ada masalah apa pun, Allah sembahyang haji. Jadi sembahyang cukup hebat. Sehingga panjang cerita. Okey, jadi yang penting, tolong jadikan sembahyang terawih itu yang mengembirakan. Sebab sembahyang terawih bukan wajib. Ya Allah, cuba tengok muka tuan-tuan masa buat solat wajib dengan sunat, ada beza tak? Masa buat wajib, Allah. Dan saya nak beritahu, minta maaf, khusyuk bukan di muka. Khusyuk bukan di muka, bukan semayang sama Allah. Gitu, bau di atas tu. Jadi tinggi sekejap. Belum tahu jatuh. Sebab muka bila nak khusyuk, bus. Wah, itu tak betul. Sebab ada sahabat Nabi, dia semayang betul lah. Saya nak Umar tengok, sudah semayang, Umar kata main. Umar senyum je. Dia kata, Tuhan, khusyuk di hati bukan di muka. Tenang, semayang tenang je. Okey, tak apa. Jadi tolong, tolong betul-betul biar semayang ada makna. Yang ketiga, lepas daripada tengok nak bulan, anda semayang, sebelum kita puasa besok, kita start tadarus. Tahu tadarus? Tadarus bukan tidur terus. Tidur terus. Tahu tadarus apa dia? Tadarus ni maknanya nak kita baca, saya nak tahu. Pendek cerita. Tahun ni kalau tuan-tuan tak khatam Quran tak apa. Tadarus maknanya dia tadarus bukan yaqra, tadarus anda baca, anda tadarus. Tadarus ni anda tahu apa makna dia. Itu tadarus baca dengan tenang. Kalau boleh anda baca Quran 10 ayat terjemah. Tengok. Baca terjemah. Baca terjemah. Itu tadarus. Mengulang kaji. Supaya apa? Quran ni manual hidup kita. Kita hidup ikut manual ataupun tidak. Contoh hidup rumah tangga, jual beli, berekonomi, berpolitik, ikut Quran, kita ikut Quran. Itu special. Jadi
Kalau kalau khatam terus, tak apa ustaz. Ustaz Fakhrul khatam berapa kali? Sembilan. Oh, ustaz. Sebab saya nampak ramai ni, saya duduk ceramah ni ada orang duduk macam ni. Orang kau dengar ceramah duduk macam ni, itu tanda dia memang dia suka baca Quran rumah dia. Tanda tak lama pun tu. Dan ada juga dengar ceramah saya di belakang, dah lentok gitu lah. Orang lentok begitu maknanya dah banyak sangat ilmu masuk, dia tak stabil, terus turun ke bawah. So nak beritahu apa? Anda kena. Jadi, minta maaf, tolong baca sikit. Tadi harus ni, anda baca, orang tengok. Anda baca, sama tengok bacaan. Itu nak tengok baca ke tidak, bukan nak kerja. Nak kerja apa? Nak kerja, kita dapat terus khatam. Kalau boleh, biasa tanya macam ni kan? Ujung Ramadan, awak dah khatam Quran belum? Awak dah khatam Quran belum? Awak dah khatam? Tahu ni tanya? Awak dah faham Quran belum? Awak dah faham belum? Macam tu. Kau khatam je. Ni awak baca Quran katanya. Okey. Yang ustaz cinta, ada tahu bulan ni saya baca satu buku, bulan Ramadan ni hebat bukan sebab puasa. Ramadan hebat sebab Quran. Puasa tumpang saja Quran. Sebab tu Syahrul Ramadan alladhi unzil. Ada cerita satu tengok gini. Ramadan jadi hebat sebab begini. Dia kata asal-asalnya Nabi Muhammad orang biasa. Bila Quran turun kepada Rasulullah, bertukar nama Sayyidul Anbiya wal Mursalin, penghulu Nabi-Nabi dan Rasul. Asal orang biasa, Quran turun, bertukar nama. Jibril sama je dengan lain-lain malaikat, tapi oleh kerana dia yang bawa Al-Quran, dia dapat nama Sayyidul Malaikat, penghulu malaikat. Oleh kerana Al-Quran turun, dia turun bulan Ramadhan. Bulan Ramadhan dipanggil Sayyidul Syuhud. Oleh kerana Ramadan dia turun, malam tu dia turun, malam tu bertukar nama. Malam apa? Lailatul Qadar. Dan kata ulama, kalau anda nak jadi orang terbaik hari itu, waktu itu, masa itu, baca Quran. Jadi rupanya bulan Ramadan ialah bulan baca Quran. Jadi sebab itulah, anda baca Quran, anda baca Quran. Tapi jangan sampai baca Quran tak bekerja. Sebab baca Quran sunat, kerja wajib. Faham tu? Orang kita kadang tak faham keutamaan. Yang kecil dia besar-besar, yang besar dia kecil-kecil. Tak faham keutamaan tu. Faham tu? Contoh yang kecil, semayang sunat kecil. Sorry, puasa sunat kecil tu. Kalau suami ajak isteri bersama tengah-tengah isteri puasa, berhenti puasa tu. Sebab puasa tu sunat. Bersama suami wajib. Nabi pun semacam dah tak puasa, kacau orang puasa. Kalau suami tak puasa, isteri puasa, hari isteri puasa belanja banyak-banyak. Sebab dia puasa, pahala kita. Anda tahu puasa sunat, dia tak sama puasa wajib. Puasa sunat gini. Puasa wajib, kalau anda berpuasa sampai pukul 6 petang, anda berhenti buka puasa, tak sah puasa. Kalau sengaja berhenti, haram. Tak sah puasa. Walaupun dah puasa beberapa jam. Tapi puasa sunat, anda puasa, puasa. Kemudian ada majlis penting, majlis makan. Anda buka sebab meraihkan pahala puasa anda dapat sampai pukul 3 dapat pahala. Buka puasa, boleh makan, dapat pahala pula meraihkan orang. Apalagi meraihkan suami yang sebagainya. Allah. Suami ni dia kadang-kadang tak banyak cakap. Betul tak? Orang lelaki-lelaki ni tak banyak cakap. Perempuan banyak cakap. Sebab orang perempuan, hati orang perempuan berada di mulut. Orang lelaki-lelaki punya mulut berada di hati. Betul tak? Betul. Orang perempuan ada-ada apa-apa ke hati, dia keluar je. Dia sayang kat suami dia, "Bang, I love you." Terkebir-kebir mata orang tua tu. Sengaja kahwin orang tua supaya mati cepat orang tua. Dapat dia harta orang tua tu. Ramai saya tu. Kalau kamu tengah main lagi, kecil mani, gaut semua dia, tapi dapat bini muda, dah sebulan mati. Perempuan kalau buat salah, cepat bang, sorry you. Laki-laki, tak. Laki-laki kalau minta maaf, tanya. Kalau main dalam, jangan minta maaf, minta kebenda. Perempuan kalau salah, minta maaf, sorry you. Thank you, I love you. Kau nak marah, bang, belah you. Tidur suruh Petronas malam tu. Kalau laki-laki, kalau ada apa-apa, dia tak cakap.
simpan. Dia tak jantung. Dia tak simpan tapi dia buktikan. Dia tak cakap. Tiada isi borang beli kancil. Isi borang beli angsa. Isi borang beli kelisa. Diam-diam. Kahwin semua lagi dekat. Ha, suka kuat ialah tu. Okey, jadi tuan-tuan saya nak sebut. Kemudian, semayang. Lepas tu esok sahur. Sahur. Jadi sebelum anda nak puasa, anda kena sahur. Sahur ialah anda bangun satu waktu untuk bersama dengan Allah. Tak maaf ya. Kalau anda nak tundukkan hati anda, hayati sahur ni, waktu sama dengan sahur, sihir. Orang bagi sihir, waktu tu lah. Waktu orang tidur, sah di atas. Sebab tu sebelum tidur, elok anda apa? Ambil wudu, anda bila anda wudu, badan anda macam ada satu apa? Ada satu yang jaga anda. Macam ada pagar berwudu. Jadi waktu sahur tu waktu yang Allah nak tengok. Nanti Allah akan tanya waktu sahur tu di akhir di padang mahsyar Allah akan panggil satu panggilan khusus. Allah panggil aynal mutahabbuna fi, mana-mana orang yang berkasih sayang kepada aku. Aynal mustaghfirun, kalau malam biasa, mana orang yang beristighfar, aku nak maafkan. Siapa yang nak minta ampun, aku nak ampunkan dia. Dan siapa yang minta, aku akan bagi. Bila waktu sahur tu. Jadi waktu sahur, waktu istighfar. Nak baca Quran, baca sebelum tu, tuan-tuan. Waktu sahur tu, dia 30 minit tu, waktu astaghfirullahaladzim. Allah akan ampunkan dosa kita. Dan besok, barulah kita berpuasa. Baru nak masuk cinta puasa, masih habis. Okey. Pendekkan cerita. Tutup, saya tutup. Tuan-tuan, puasa tuan-tuan, nak beritahu. Tolong jaga, bila puasa esok dosa, jaga jangan batal puasa satu, itu tak payah sangat. Yang payah ialah jaga jangan batal pahala puasa. Sebab rugi sangat tuan-tuan kalau minta maaf sahabat-sahabat kita yang mati tu. Kita lepas ni pukul 11 kita nak pergi mana? Pukul 12 kita ada pekerja kan? Pukul 1, pukul 2, 3 esok. Kalau kita mati nanti, apa program sekarang dalam kubur? So nak cari teman, carilah amalan kita. Sebab kita orang mati kan, ada tiga benda ikut orang mati. Tiga ikut. Tiga. Apa ikut? Kawan-kawan, keluarga ikut. Satu lagi, harta ikut. Satu lagi, amalan ikut. Yang tiga ikut ni, dua balik. Kawan-kawan, keluarga balik. Kalau ada harta, balik. Yang tak balik, amalan buat teman kita. Dan Nabi sebut, Rum basa'im. Berapa ramai orang puasa. Laisa lahu min siyami. Tak dapat apa-apa. Illa al-ju' melainkan lapar. Satu lagi, rubbal qa'im, berapa ramai orang semayang. Laisa lahu min hadhi illa sahar illa ta'ab. Berapa ramai orang semayang, tak ada apa-apa melainkan letih, melainkan jaga malam. Sebab ada benda yang tak kena. Jadi bayangkan kita mati, amalan banyak, ingat sampai-sampai kosong. Subhanallah. Jadi marilah kita jaga. Jaga jangan batal puasa, agak senang. Jangan apa, jangan makan sengaja, minum sengaja, isap rokok sengaja, masuk asap sengaja. Apa lagi? Hubungan suami isteri sengaja. Jangan, tak sengaja tak? Contoh hari pertama, pulang-pulang, bangun pukul 10 pagi contoh, hari Senin cuti contoh, terus pergi ke dapur makan. Maka rezeki anda lagi. Tak ingat? Macam mana? Esok pula tidur tengah hari bangun, makan juga, tak ingat? Lusi yang banyak juga. Bangun-bangun tak ingat. 30 hari tak ingat. Banyak cantik tu. 30 hari tak ingat. Lepas tiba-tiba Allah Ustaz, saya tak perasan bersama dengan isteri. Tak apa. Tak ingat tak apa. Boleh pahala. Syukurlah. Alhamdulillah. Eh betul lah ni. Betul macam ada sahabat Nabi betul. Sahabat Nabi, dia jumpa Nabi siang. Ya Rasulullah. Apa dia? Saya ada masalah Rasulullah. Nabi kata apa masalahnya? Saya ada masalah Rasulullah. Apa dia masalahnya? Rasulullah, saya apa? Saya anu-anu isteri saya. Dia kata, anu apa? Anu-anu. Oh, kamu salah ya? Salah. Dia kata apa? Kalau kamu buat itu, kamu kena bebaskan seorang hamba. Bebaskan hamba. Dia kata, ya Rasulullah, saya ni, sebab orang jadi hamba dulu antaranya dalam perang, antaranya orang hutang tak dibayar. Dia kata, saya ni jangankan nak bebaskan hamba, saya pun hampir-hampir jadi hamba ya Rasulullah.
Saya tak mampu ya Rasulullah. Nabi kata kalau tak mampu tak apa. Kalau tak mampu berpuasa 2 bulan berturut-turut. 2 bulan. Ya, 2 bulan. Dia kata ya Rasulullah, ya sebulan ni pun dah tak jadi. 2 bulan lagi tak. Tak mampu. Tak mampu, tak mampu bagi makan orang fakir miskin 60 orang. 60. Kenapa? Saya Rasulullah, jangankan 60, saya pun tak boleh makan. Dah tahu miskin, buat salah juga. Itu saya cakap, Nabi tak cakap. Ada tahu Nabi senyum? Nabi senyum. Nabi masuk rumah dia, ambil gulis, gulis buat tamar. Ha! Ini sekulis tamar bagi orang fakir miskin, paling miskin di kampung kamu. Ya Rasul, apa lagi? Di kampung saya, orang paling miskin, saya Rasul. Ha, Nabi kata, ambil kat kamu dah. Buat salah, tak kena bayar, dapat kurma lagi. Kenapa? Tengok Islam, rahmat. Ikut kemampuan, tak mampu dapatkan. Jadi, janganlah sampai tuan-tuan macam tu. Okey? Jadi, akhir sekali, penutup perkataan saya. Kun. Apa dia? Jadilah kum ibadullah. Jadilah kamu hamba Allah. Kum rabbaniyin. Jadilah kamu hamba Allah. Wala takun ramadaniyin. Jangan jadi hamba Ramadan. Sebab ada orang baik bulan Ramadan je. Pergi masjid, bulan Ramadan. Baca Quran, Ramadan. Selesai Ramadan, selesai. Tak baca Quran. Habis Ramadan, habis. Tak pergi masjid. Allah bukan ada bulan Ramadan saja. Syurga, syurga bukan ada bulan Ramadan saja. Dan penutup, Syekh. Ada satu doa. Doa ni kalau tuan-tuan dengar, tuan-tuan tak akan mengantuk jawab. Apa doanya? Doa berbunyi. Wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.